Assalamualaikum and hi. Kita tunggu ramai masuk dulu ya. Dalam beberapa second kita akan start live session, okay? Hi. Alright, tanpa melengahkan masa, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat hari Jumaat. Okey, sementara ada masa ni, saya ingin memperkenalkan saya OT Fatih. Okey, semalam ada OT dah terangkan macam mana occupational therapist nak tackle children, anak-anak yang ada masalah untuk makan, picky eaters. Okey. So hari ini topik kita akan bincangkan adalah oral motor stimulation. Okey, jadi macam kita nak bincangkan secara detail lah macam mana ibu bapa dekat rumah nak lakukan oral motor stimulation kepada anak-anak. Okey. Jadi hari ini saya macam nak bagi satu situasi macam mana seorang anak-anak yang picky eater dan apa yang menyebabkan anak-anak tu boleh jadi problematic feeders. Okay, so kita nak tahulah adakah feeding issues ni kanak-kanak yang tolak untuk makan makanan yang diorang tak gemari ni, adakah melibatkan dari segi sensory ataupun oral motor problem. Okay, so hari ni saya nak terangkan mengenai oral motor stimulation. Oral motor stimulation ni actually kita nak stimulate bahagian muka kita, basically dekat area mulut ni lah, untuk kita meningkatkan fungsi pada bahagian mulut, fungsi dekat lidah, fungsi dekat bibir, fungsi dekat pipi dan fungsi dekat kita punya rahang ni. Sebab untuk makan dengan baik, makan dengan functional. Okay, so oral motor stimulation ni actually dia untuk improvekan coordination, coordination untuk melakukan ataupun express words juga. Jadi kalau macam anak yang ada oral motor yang bagus, dia akan boleh bercakap dengan baik, dia boleh pronounce words tu dengan bagus, kiranya kurang telat lah. So itu basically benefit oral motor stimulation juga. Okay, dalam masa yang sama, oral motor stimulation ni actually dia boleh bantu anak-anak untuk mengenyang. Okay, macam mana dia nak maksudnya control movement dekat dalam mulut dia tu ketika makan makanan yang dia tak gemar gitu. Okay, and then boleh tak dia tolerate dengan various texture, tak kira lah texture yang lembut ataupun texture yang crunchy. Okay, alright, so oral motor stimulation ni juga boleh bantu anak-anak untuk menelan. Suka saya ingatkan untuk perkara yang berkaitan kanak-kanak yang mempunyai masalah picky eater ni kan. Kalau macam anak tu dia tak boleh nak tolerate dengan different texture, kiranya banyak part sensory, itu occupational therapist akan tackle. Okay, tapi kalau ada yang melibatkan dari segi speech ataupun dari segi nak swallowing, menelan makanan, so itu adalah speech therapist punya part untuk dia handle. Okay, so kalau macam anak picky eater melibatkan sensory, boleh datang jumpa OT. Tapi kalau macam anak tu berkaitan dengan feeding issues, dia macam susah nak menelan, so itu boleh jumpa dengan speech therapist. Okay? Alright, so soalan saya tadi, feeding issues adalah melibatkan sensory ataupun oral motor problem. Ibu bapa dekat sini boleh tak comment adakah melibatkan sensory ataupun melibatkan oral motor problem? Okay? Alright. So saya nak bagi satu contoh situasi. Ada parents datang screening dekat kita, dia kata anak saya ni macam asyik makan bubur je. Kalau makan solid food sangat susah. Dia macam mengelak lah. So basically secara selamat dia nak makan benda yang senang adalah eating soft texture food. Okay, jadi kita nak tahulah situasi ni, kalau makan soft texture macam mana? Okay, makan crunchy texture macam mana? Okay,
Jadi kalau macam soft texture food, basically macam bubur ke ataupun benda yang senang untuk dikunyah kan, actually skills tu berbeza tau. Kalau makan texture yang macam soft, dia macam smooth, dia macam senanglah nak run down from esophagus ni. So jadi kat situ, macam ni dia dah dapat dah apa tu strategi untuk elak kepada scary texture, contohnya crunchy tu. That's why ada macam banyak pilih soft texture food rather than crunchy food. Okay, untuk crunchy food tu pula, anak ni dia macam perlulah ada awareness. Awareness dekat mana untuk anak tu boleh makan crunchy texture? Awareness dekat mulut, awareness dekat lidah, awareness macam mana nak bagi pressure yang betul ketika menelan makanan. Okay, so that's why lah kita nak tahu adakah disebabkan jenis texture yang mereka tak gemar ataupun mereka ni ada masalah sensory. Okay, so kalau macam melibatkan pergerakan oral motor, pergerakan untuk mengunyah atau swallowing, so itu di bawah oral motor skills. Okay, okay. Tambahan pula kalau macam sensory component, contohlah sensory yang melibatkan wet and dry. Kalau macam contoh taste yang dipilih tu nak makanan yang manis je, avoid masam macam tu. And then temperature nak makan yang panas-panas, tak nak makan yang sejuk. So itu jatuh bawah sensory lah. Jadi kepada soalan saya bagi tahu tadi, adakah feeding issues ni related kepada sensory ataupun oral motor problem? Ia sebenarnya dua-dua memberi efek kepada kanak-kanak tersebut. Kiranya kalau macam dia punya motor skill dekat bahagian oral ni tak kuat, susah juga untuk dia nak kunyah, susah juga untuk dia swallow. That's why dia macam avoid makan makanan yang macam very risky factor lah dekat dia. Okay, and then sensory juga memberi satu peran faktor jugalah kenapa child tu dia boleh avoid untuk makan makanan yang dia tak suka tu. Okay, so that's why lah kanak-kanak ni dia perlu ada confidence. Confidence untuk makan dengan betul. Okay, confidence tak kisah dari segi oral motor skill ataupun dari segi sensory. Kalau dia betul-betul confidence, dia tak jadi problematic feeders lah, iaitu picky eater. Okay, so untuk tackle kanak-kanak yang picky eater ni, boleh jadi OT yang tackle dan boleh jadi juga speech therapist yang tackle. Tapi basically kalau macam avoid eating various texture ni, basically bawah occupational therapy punya part lah. So it is our job untuk treat kanak-kanak ni untuk become functional eaters. Okay, so the main point untuk hari ni adalah oral motor stimulation. Okay, oral motor stimulation ni adalah stimulasi dekat bahagian mulut kan. Jadi apa purpose dia? Apa purpose oral motor stimulation tu? Okay, saya bagi tahu, purpose dia adalah untuk improve awareness dekat bahagian mulut ni. Tak kisahlah mulut ke, bibir ke, lidah ke, ataupun pipi ke, jaw ke. Okay, so lagi satu, dia boleh reduce drooling juga. Kadang-kadang anak ni dia tak berapa nak aware yang sekarang ni ILU dia tu bertakung. Jadi bila dia tak aware, mestilah dia akan meleleh. Okay, waktu buat aktiviti selalu je saya tengok, kalau macam channel terlalu excited kan, terlalu kusyuk sangat, fokus sangat buat aktiviti tu, mesti dia akan drooling. So kalau parents kat situ macam showing concern, so kita boleh buat oral motor stimulation. Okay, and then oral motor stimulation kita boleh encourage the child untuk gosok gigi. Jadi kalau macam parents kata anak saya ni susah lah nak gosok gigi, dia tak suka sebab macam geli lah, and then kadang-kadang dia tak suka texture berus yang macam agak kasar kan. So kita boleh gunakan oral motor stimulation teknik yang saya akan beritahu sebentar lagi. Okay, and then oral motor stimulation boleh reduce
problematic feeders ataupun picky eater. Okay, tanpa melengahkan masa, saya nak tunjukkan cara-cara untuk melakukan oral motor stimulation. Okay. Alright. Oh, by the way, kalau macam parents kata anak saya ni suka masukkan benda dalam mulut, maksudnya non-food object lah, non-food. Maksudnya objek, kalau dia suka masuk dalam mulut, dia suka mouthing, dia suka gigit ataupun dia suka gigit jari, so boleh juga buat oral motor stimulation. Okay, so ada 5 purpose lah macam tu. Kenapa kita perlu buat oral motor stimulation ni kepada anak-anak. Okay? Okay, tanpa melengahkan masa, saya akan tunjukkan cara untuk buat oral. Tara. Okay, so ini basically bukan nak ajar cara gosok gigi. So ini sebenarnya cara untuk kita lakukan oral motor stimulation yang betul lah kepada anak-anak. Okay, so ini actually dekat bahagian dalam. Okay, untuk lakukan oral, kita ada outer parts dan kita ada inner parts. Okay, so yang pertama saya akan terangkan tentang outer part dulu. Okay, outer part kita ada 3 step. Okay, 3 step, okay. Ibu bapa semua bolehlah noted macam mana nak buat stimulation dekat bahagian luar, luar mulut ni. Okay, so yang pertama kita akan buat tapping. Okay, tapping tu macam mana? Tapping tu, kalau macam nak bagi the great pressure kepada anak-anak, kita boleh gunakan 2 jari ni. Okay, so kita kena gunakan 2 jari ni, kemudian kita tapping. Okay, tapping je dekat bahagian sini, bahagian rahang ni pun tapping juga. Kemudian tapping dekat bawah bibir, atas bibir. Kemudian dah sampai pusing-pusing macam ni, okay, boleh terus tapping dekat bahagian atas cheekbone ni juga. Kemudian sampailah ke rahang ni. Okay, kalau anak tak rasa, boleh tambah pressure lagi. Tapi selalunya kalau macam budak yang berumur 3 tahun ke atas sampai umur 5 tahun yang still anak-anak tu macam ada masalah oral motor, kita akan menggunakan 2 jari lah, sebab ini macam giving exit pressure lah dekat dia. Okay, kalau macam 1 jari ni bolehlah untuk kanak-kanak yang bawah umur 1 tahun lebih. Okay, so itu macam sesuai lah untuk mereka, sebab tak adalah macam over sangatkan pressure. Okay, so ingat 2 jari adalah yang paling bagus untuk anak-anak yang berumur 3 tahun ke atas. So itu cara yang pertama, itu tapping lah. Yang kedua, kita akan buat circular motion. So circular ni kena buat dekat setiap bahagian. Okay, bahagian tepi pipi kanan, bawah mulut, atas bibir. So kena buat circular motion macam ni. Okay, and then dekat rahang ni, kalau dia macam tak aware, kalau drooling kan, tekan sikit bagi dia rasa lah. Actually yang melibatkan, yang membuatkan mereka untuk tak aware tu, sebenarnya dia tak rasa sebenarnya sensory dekat bahagian mulut ni. So tugas kita lah untuk yang macam bagi wake up sensory lah dekat dia. Okay, so kena buat circular motion tu. Okay, yang ketiga, boleh buat stroking. Guna jari macam ni buat stroking. Ini, okay, buat macam ni. Tekan je supaya anak-anak rasa lah. Okay, and then buat macam ni. Okay, so itu outer part. 3 step, kena ingat. Satu, kita perlu tapping. Yang kedua, kita buat circular motion. Okay, circular motion macam ni. Yang ketiga, kita perlu buat stroking. Okay, gunakan jari-jari anda untuk buat stroking kepada anak-anak pada bahagian luar mulut. Okay, so itu untuk bahagian luar. Kalau untuk bahagian dalam, kita akan gunakan ini. Dan juga, kita ada 2 oral swab. Okay, satu oral swab ni yang pendek. Okay, kita boleh dapatkan dekat Shopee je. 100 pieces boleh dapat dalam berbelas-belas macam tu lah. So itu tak memberi kos sangat lah kepada parents untuk invest oral swab ni kepada anak-anak yang ada oral motor yang tak bagus lah. Okay, yang kedua, kita ada oral swab. Yang ni dia macam bentuk macam hexagon sikit kan, bentuk bulat. Yang ni actually dia dekat sebelah sini dia rata lah, dekat sini macam bergerigi sikit.
So pilihlah yang mana yang sesuai untuk anak-anak. Bagi saya, kalau macam anak-anak yang suka menggigit, kan? Kita macam takut gigit tangan kita ke semua, boleh guna yang panjang. At least kita boleh macam jauhkan sikit lah. Okay? Kalau macam yang pendek ni, bagus untuk anak-anak yang macam OB je. Okay, tak ada masalah. Okay? So, kita nak terangkan untuk bahagian dalam. Yang ni kita ada banyak step sikit lah. Kalau macam pening, boleh note, kita akan ulang balik. Okay? So, ini ada bahagian tepi, bahagian depan dan juga bahagian sebelah kiri ni kan. So jadi parents bolehlah buat start dengan simulate dekat bahagian bibir luar dulu. Okey, saya tunjukkan eh. Ni bibir saya, buat dulu. Buat. Kalau boleh buat dalam 10 kali. Tapi kalau macam baru kita nak tunjukkan dekat anak perlu buat oral motor stimulation ni, boleh expose dengan mereka 3 kali je dulu. Okey, so buat 10 kali. Okey. So bila dah okey, dia pun macam nampak selesa, boleh masuk dekat bahagian dalam. Bolehlah bagi tahu mereka, okey adik, ngangga mulut, mama nak gosok dekat bahagian tepi pula, tepi pipi. Okey. So kalau boleh dekat bahagian pipi ni bagi tekanan sikit. Okey. So kalau macam ni kan gigi kan. Oh sorry. Ni kan gigi kita kan. So ini mestilah pipi kita. So mama boleh buat secara macam tu. Atas bawah, atas bawah, atas bawah, cukup sampai 10 kali. Okey. And then pergi pula kepada sebelah sini pula. So buat dekat pipi tu. Atas bawah, atas bawah, atas bawah. Okey. Macam kalau nak menarik, bolehlah nyanyi lagu dengan mereka supaya mereka tak ada lah macam menangis-nangis kan sebab tak selesa kita buat. Okey. So, boleh juga gosok dekat gusi ni. Kita nak stimulate gusi ni. Okey, untuk untuk reducekan sensitiveness tu. Okey, jadi kita boleh buat pula macam ni. Gosok je dekat atas. Okey, kat atas gusi dia. Okey, kemudian tepi dan sebelah kiri. Buat sampai 10 kali. Okey. Kemudian atas dah settle, bawah pula. Okey. Kemudian sebelah kiri dan sebelah kanan. Okey. And then bila dah settle dekat bahagian lips, bahagian pipi yang dalam pun dah, gusi yang atas, gusi yang bawah, atas, bawah, atas, bawah pun dah, kita bolehlah okey gunakan oral swab ni dan kita calitkan dekat ni. Swabkan dekat bahagian hard palate ni, lelangit lah, senang cerita. Okey, gosok, gosok, gosok 10 kali. Tapi perlu ingat, kanak-kanak yang ada sensitif terhadap macam oral motor dia kan, kanak-kanak yang picky eater juga, kalau boleh waktu nak buat oral motor stimulation tu jangan gunakan oral swab ni dan masuk terlalu dalam. Okey, kalau nak gosok lidah boleh, tapi jangan gosok dekat lidah yang belakang sekali. Sebab apa? Kita takut nanti mereka akan menghasilkan gag reflex. Okey, gag reflex tu kiranya macam salah satu reflex untuk mereka muntah. Kiranya macam kalau kita buat terlalu belakang macam ni, so nanti kita macam activate gag reflex lah, yang mana sepatutnya mereka dah tak ada dah gag reflex. Okey. So, saya dah terangkan cara-cara untuk buat dekat bahagian luar dan bahagian dalam. Jadi, saya ulang balik. Untuk bahagian luar, kita perlu tapping. Okey. Yang kedua, kita akan buat circular motion. Buat je cukup 10 kali. Okey. Putar-putar-putar 10 kali macam tu. Kemudian, kita akan buat stroking. Okey, dah settle dekat bahagian luar, masuk dekat dalam mulut. Sebelum masuk dalam mulut, kena buat dekat bibir dulu. Okey, introduce dekat dia dulu. Kemudian, kita gosok dia punya pipi. Inner cheek. Okey, dah siap. Kemudian, boleh kita buat dekat gusi pula. Gusi bahagian atas, gusi bahagian bawah. Kemudian, sebelah sini dan sini jugalah. And then, lelangit. Lelangit. Okey, kemudian kita masukkan. Kalau boleh, jangan sampai belakang sana. Okey.
Ha, jadi kalau macam anak tu dia tak faham juga nama orang motivation. Saya ada handle kanak-kanak ni dia berumur 6 tahun lebih. Mak dia kata anak saya ni susah betul nak gosok gigi. Ha, kadang-kadang nak makan pun memilih sangat-sangat. Jadi saya nak buat macam mana tu dengan anak saya? So kita boleh bagi tahu, okey anak perlu buat oral motor stimulation. Okey, faham. Okey, terima kasih kerana fokus. Okey. So, salah satu cara sebelum kita buat oral motor stimulation tu juga, kita boleh tunjukkan macam ni. Okey. Tunjukkan first and then. Macam saya selalu buat dengan kanak-kanak tersebut, saya tunjuk oral swab. Bila dah buat oral swab, kita akan bagi Vitagen. So itu as a reward lah. Dia kena buat yang ini dulu. Bila dapat buat dengan baik, kita akan bagi Vitagen. Okay, kita boleh buat oral stimulation ni sampai habis. Ini kita bagi reward. Tapi kalau macam kanak-kanak tu dia susah nak cooperate, kan? Boleh je kita buat setiap satu part. Contohlah hari tu saya buat dekat bahagian dalam mulut, kan, nak buat dekat inner cheek. Dia sangatlah memang tolaklah untuk kita buat benda tu. So saya still lagi buat, saya be firm, saya buat. Okey, tapi tak buat dah sampai 10 kali lah, just buat 3 kali dulu sebab kita tahu dia memang defensif, kan. So kita buat 3 kali, kemudian kita bagi sedut Vitagen sikit. Macam tu. So setiap kali kalau dia datang center, memang ibu dia akan bawa Vitagen lah. Okey. So bila kita dah buat setiap part tu pun, kita akan bagi Vitagen. Seelok-eloknya tak payahlah bagi pada waktu tersebut, kan. Tapi salah satu cara untuk biar dia cooperate dengan kita, boleh je. Buat satu part, bagi sikit je. Buat satu part lagi, bagi sikit. Okay. So kita continue lah sampai habis. Okay. Selalunya saya akan guna kotak yang atas ni lah untuk dia. Okay. So bila dia buat yang bawah ni pula, kalau dia buat oral swab, nanti gigi dia cantik, dah boleh gosok gigi dengan bagus. Nanti oral motor dia good. Kat sini. So dia good lah kat sini. Alright. Jadi saya recap balik untuk hari ni. Oral motor stimulation bagus untuk kanak-kanak yang ada masalah dalam nak gosok gigi, kanak-kanak yang picky eater, kanak-kanak yang drooling, kanak-kanak yang tak aware langsung dengan otot-otot dekat bahagian mulut, kanak-kanak yang macam ada masalah in articulation, nak express word pun still lagi macam telat pun, boleh buat oral motor stimulation, okey? Oh, nak kena buat berapa kali sehari? So, elok-eloknya kita perlu buat oral motor stimulation ni 3 kali sehari lah, paling-paling kurang. Boleh je ibu bapa semua buat 3 kali waktu pagi. Okey. Lepas pada dah mandi semua tu, nak pakai baju kan waktu tu, kita buatlah sekejap dekat dia. Kemudian sebelum makan tengah hari pun good. Sebab kita dah stimulate dulu kan otot-otot dia. So baru dia boleh makan dengan bagus. Okey. And then boleh je buat macam petang lah, lepas mandi semua tu, malam tu bolehlah buat sekejap. Okey. Tak ada masa yang sangat lama pun nak buat kalau kita tahu teknik yang betul. Okey. Faham? Okey. Berapa lama baru nampak kesan atas anak ya? Okey, saya bagi tadi situasi saya dengan kanak-kanak tersebut, kan. Ambil masa yang sangat lama sebenarnya untuk dia macam boleh tolerate lah dengan oral motor stimulation ni. Boleh, kita tak boleh nak expect dia untuk buat oral motor tu tiba-tiba dah terus baik, kan. So dia ambil masa yang lama juga. Jadi di luar sana perlulah bertabah dan kuat semangat dalam menangani mereka yang ada masalah oral motor ni. Okey. Saya buat dengan kanak-kanak ni almost 1 year. Tapi sekarang ni dah nampak macam a bit better and dia boleh cooperate dah dengan kita. Saya nak beritahu, kalau macam nak buat dengan anak, boleh yang boleh letakkan dia dekat corner. Corner, contoh saya tunjuk sekejap ya. Contoh dekat bilik saya ni. Ada corner ni, kan. Saya selalu dudukkan dia dekat corner ni. Sebab apa? Satu, dia tak boleh lari daripada buat oral motor tu. Okay. And then
Kalau macam contoh dia nak lari ke semua, at least ada macam penghadang kiri kanan ni untuk dia larilah. So at least senanglah kita nak tackle dia. Okay, so far itu sahaja daripada saya. So nanti kalau ada apa-apa soalan yang berkaitan tentang oral motor stimulation, kita akan post dia live ni dekat IG. So boleh komen dekat bawah. Okay? Alright semua, terima kasih kerana fokus dan sudi mendengar tentang oral motor stimulation ini. Okay semua, bye-bye. Assalamualaikum.